dikeluarkanlah. Okay, jadi electrophilic aromatic reception ni, reaction of benzene ada empat eh. Halogenation, Friedel-Crafts alkylation, nitration dengan Friedel-Crafts acylation. Daripada pada perkataan itu halogenation tu maksudnya tukar ganti hydrogen dengan halogen. Hydrogen ganti dengan halogen. Klorin atau bromin sahaja. Hydrogen ganti dengan halogen. Sikit apa saya nak tulis payah ni. Nah, saya buat skeletal ni. Kat sini maksudnya dia ada hydrogen ya. Saya tak tunjuk dah ni lah. Hydrogen ganti dengan halogen. Contohnya klorin. Nah, klorin atau bromin mesti ada presence of Lewis acid catalyst. Kalau kamu puasa Lewis acid catalyst sebelum ni, kita belajar sem 1. Dia incomplete octet. Aluminium trichloride contoh ni. Atau ferrum trichloride ke. Iron trichloride. Eh? Dia incomplete octet. Tak cukup octet kan nampak kan? Dia ada three pairs of electron surrounding central atom ni. The incomplete. Mesti incomplete octet. Baru nanti reaction antara dua ni dia akan menghasilkan elektrofil. Nanti kita tengok dalam mekanisme bagaimana elektrofil terbentuk. So, electrophilic aromatic substitution ini akan jadi electrophile, yeah. Hydrogen being replaced by electrophile iaitu halogen, chlorine atau bromine, right? Alkylation, hydrogen ganti dengan alkyl group, alkyl group guna halo alkene. Okay, ini maksudnya hydrogen diganti dengan alkal ni isopropal. Ni isopropal. So, carbon yang attach pada gelang benzin tu, carbon yang attach dengan halogen itu. Dia guna haloalkin eh, haloalkin. R, alkil daripada haloalkin, RX. Sama ada Cl atau Br. Eh. Kena ada Lewis acid catalyst juga, baru dia jadi electrophile. So, carbon yang attach dengan Cl, carbon tu yang akan attach pada gelang benzin. Ha, be careful eh. Tengok betul-betul. Carbon yang attach pada gelang benzin, carbon tu. Carbon yang attach dengan halogen. Right? Nitration. Mesti reagent dia concentrated nitric acid, sulfuric acid, temperature, condition 55 degrees Celsius. Right? Ini menghasilkan nitrobenzin lah. Ini reaction of nitric acid and sulfuric acid at this temperature dia akan produce natronium ion. Electrophile ni nama natronium ion. Nanti kita tengok. So hydrogen ganti dengan NO2 so dia jadi nitrobenzin. Okay. Friedel-Crafts acylation hydrogen tu diganti dengan acyl group. C double bond OR. Okay, C double bond O tu nanti dia akan attach kat gelang benzin. Eh. C, Cl bond akan break. Jadi dia guna acid chloride. C, Cl, C double bond O, Cl. Cl ni akan keluar. C double bond O ni akan attach pada gelang benzin. So dia jadi acyl. Macam anak jadi acetophenone. Alkyl ni tak kisah apa-apa. Alkyl. R ni. Kalau kata nak jadi acetophenone, maksudnya C double bond O, R ni mesti CH3 lah. Ini mesti R, mesti CH3. Eh? Jadi acetophenone. Okay. Friedel-Crafts acylation. Jadi kamu kena ingat nama reaction, reagent dan condition and how to write dia punya equation. Semua reaction-reaction ni, ini bukan chemical test. Eh? Ini adalah chemical synthesis. Kemudian kita nak producekan. Dia adalah sintesis. Dia menggunakan dia bukan simply campur-campur eh. Dia menggunakan apparatus yang besar-besar untuk kita produce. Kita ada kena dia sintesis. Menghasilkan produk tu. Okey, jadi kita lihat dia punya mekanisme. Kita lihat dia punya mekanisme dulu. Nanti bila dah habis mekanisme ni kita boleh masuk kepada bincang soalan tutorial ya. Yeah. Saya kena terang sikit dululah sebab you all tak kuliah lagi kan. Kalau tidak nanti kamu tak faham eh. Kalau kita terus buat tutorial saya bincang dulu ya. Okey, jadi electrophilic aromatic substitution
Maksudnya nanti hidrogen tu diganti dengan elektrofil, itu kamu dah faham dah. Okey, mekanisme dia, first step sebenarnya penghasilan elektrofil, tapi saya tak tunjuk kat sini sebab elektrofil dia berbeza-beza. Kan kita ada penghasilan natronium ion, penghasilan alkil nak masuk, asin nak masuk tu. Jadi macam mana elektrofil tu terbentuk tu, itu that is the first one actually. Tapi saya tak, ini kira dah bentuk dah elektrofil. Nanti what happen is bila elektrofil tu dah terbentuk, elektrofil tu akan attack the pi bond. Dia kata elektrofil attack pi bond. Tapi sebenarnya elektron flow daripada pi bond tu. Jadi kita buat anak panah daripada pi bond. Elektron pi dia yang break. Pi bond yang break. Elektron pi yang flow. Jadi kita akan buat ikatan. Kat mana hidrogen yang kita nak tunjuk kita. Dia sebenarnya hidrogen mana-mana ni semua sama saja. You nak tukar ganti tu sama saja. Sebab semua hidrogen ni adalah equivalent. Jadi kata you nak letakkan nanti elektrofil kat sini. So you kita buat hidrogen ni lah dikeluarkan. You tunjukkan hidrogen tu akan dikeluarkan. Tapi sebenarnya elektrofil masuk dulu. So kita tunjukkan elektron yang dekat dengan karbon yang attach dengan hidrogen tu. Elektron ni lah, tak boleh ambil elektron ni kalau you nak letak kat sini. Yang guna elektron ni. Yang guna elektron ni, elektron sini. Sebab nanti you nak letak elektrofil kat sini. So elektron pi ni flow out. Maksudnya kita akan buat ikatan antara C dan elektrofil. Nanti kita akan buat ikatan antara C ni dengan elektrofil lah. Tak boleh nak buat highlight. C ni nanti. Okay. Jadi maksudnya elektron ni lah yang digunakan untuk buat ikatan antara C dan elektrofil. Dapat ikatan dah. Okay. Jadi sini karbon ni dia tak cukup tangan lah. Sekarang ni dia 1, 2, 3, 4. Dia ada hidrogen satu kat sini. Sekarang dia tinggal 1, 2, 3. Jadi dia jadi macam karbokaion kan. Tapi kita tak panggil karbokaion. Kita panggil arinium ion this time. Sebab dia dalam benzin tu. Kalau saya tunjuk secara ringkas, maksudnya situ, karbon tu, dia ada hidrogen. Dia plus. Saya tunjuk kat sini. Kan? Kalau karbon, dia single bond dia 3. Maksudnya dia jadi plus. Karbon tu plus. Macam karbokaion ni, remember? Tapi kita panggil arinium ion lah. Karbon tu plus. Sebab dia dah hilang satu bond. Pi bond tu dah break. So karbon tu jadi plus. Okay. So first step adalah memanglah pembentukan elektrofil dulu. Okay. Ni kira macam second lah juga. Elektrofil adds to the benzene ring tu. Membentuk arinium ion. Elektrofil add. Dia hidrogen nak kena keluar, tapi elektrofil add dulu. Elektrofil add dulu, nanti baru hidrogen keluar. So elektrofil masuk jadi arinium ion, kemudian barulah hidrogen tu keluar. So nukleofil akan ambil hidrogen tu. Elektron ikatan tu akan dimasukkan balik tadi ni untuk dapat aromatik balik. So hilang plus ni. Kita dapat macam tu. Pembentukan arinium ion adalah slower step. That is the rate determining step. Jadi kadar bergantung pada step inilah. Jadi bila dah jadi arinium ion, reaction tu fast already. Nukleofil masuk ambil hidrogen tu dapat balik sifat aromatik. So dah dapat produk kita tu. Okay. So secara umum dia macam itulah. Okay, arinium ion tadi. Arinium ions. Dia adalah stable sebab dia ada resonance structure yang terbentuk. Tiga resonance structure yang menyebabkan dia jadi stable. Maksudnya positive charge tu boleh dipindah-pindahkan. Itu menjadikan dia stable. Kita panggil resonance stabilized. Arinium ion ni adalah intermediate. Tapi dia adalah stable. Stable secara resonant. Sebab pembentukan tu resonance. Di mana elektron pi tu dia akan di, sebab dia di localize, dia pindah. Jadi ini kan nampak, okay, kalau kata positif duduk kat sini tadi asal,
Nanti elektron ni pula bergerak ke sini. So positif charge jadi sini pula. Macam tu. Nanti elektron ni pula, elektron ni bergerak ke sini pula. Maka kita dapat positif kat situ. Jadi dalam mekanisme kamu kena lukis ketiga-tiga resonance structure ni. Nanti saya tunjukkan. Ya. Jadi ketiga-tiga struktur resonance ni sebab dia elektron dia dilocalize, elektron pi dia dilocalize, jadi kita boleh tunjuk dengan hybrid resonance. Tunjukkan positive charge tu berada di carbon. Seperti yang saya tunjuk kat atas ni lah, carbon-carbon berbeza. Jadi positive charge tu boleh di ditempatkan di mana-mana kat carbon tu. Maksudnya positif charge tu tidak tertumpu pada satu-satu tempat. Dia boleh diselerakkan. Elektron tu bergerak, jadi positif charge tu boleh ditempatkan kat tempat lain. Jadi menunjukkan dia stable lah. Okay. Okay, kita tengok dia punya mekanisme untuk nitration ya. First one. Sebab selalu nitration ni banyak yang selalu naik, saya letak nitration dulu. Ingat dia punya reagen, concentrated nitric acid, concentrated sulfuric acid, temperature 55 degrees. Dia akan jadi nitrobenzene. Nitrobenzene ni dia yellow oil. Mungkin kadang-kadang dia buat soalan tu, dia kata yellow oil. Ha, jadi kamu, kamu faham lah itu nitrobenzene. Ha, macam tu. Kadang-kadang dia dia bagi clue-clue macam tu. Kamu okey ke? Kamu dengar saya kan? Masih kan? Kita kau terputus. Sebab saya tak dengar respon. Kalau kamu tak faham, you stop me. Okay, jadi first step, saya kata tadi pembentukan elektrofil. Jadi kita kena faham, nitric acid campur sulfuric acid. Nitric acid ni dia, saya kata lebih kuatlah dia punya acid tu. Dia yang akan ambil proton daripada sulfuric acid. Dia ambil satu H daripada sulfuric acid ni. Itu dia jadi H2NO3+. Kamu boleh ingat macam tu lah. H2SO4 sulfuric acid ni dia bagi proton H plus kepada nitric acid. So nitric acid jadi H2NO3+. So H2SO4 ni hilang satu proton, HSO4 minus. Jadi H2NO3+ ni dia akan dikompos kepada air dan NO2+. Jadi NO2+ tu lah elektrofil. Inilah elektrofil, natronium ion. Kita punya elektrofil dalam reaction kita ni berwarna apa, hijau, adalah NO2+. Nah, dalam nitration elektrofilnya adalah NO2+, natronium ion nama dia. Okey, sekarang dah bentuk dah natronium ion. So what happen is, kita kata natronium ion kan tadi secara general tadi saya tunjuk, elektrofil tu akan attack benzene. Okay. Jadi kamu kena tunjukkan elektron pi yang akan keluar untuk buat ikatan antara carbon dengan N lah. Okay. Katakan saya nak ambil elektron ni. Jadi nanti saya akan attach sama. You boleh attach dia kat sini. N tu, NO2 tu attach kat sini boleh, atau nak attach kat sini pun boleh. Maksud saya buat yang ini kat sini. Tadi. Ni ada hidrogen, saya tak tunjuk. Nah, tapi nanti saya kena tunjuk lah ni. Ini kena tunjuk. Ni setiap carbon ni semua ada hidrogen ya. Ni asal saya tak tunjuk. Nanti kita nampak. Okay. NO2 dah masuk kat situ. Guna elektron pi ni. Okay. Jadi positif jadi kat sini lah. Nampak? Sebab saya buat NO2 kat sini. So dia ada hidrogen kat situ. Dia ada hidrogen satu tu. Jadi hidrogen ni nanti kita nak keluarkan. Okey, bila dah dapat satu arenium ion ni, kamu tunjukkan pembentukan resonance structure untuk structure arenium ion yang di mana positif charge tu kita boleh pindah ke tempat lain. Kena tunjuk dia punya resonance structure dia. So maksudnya elektron pi ni pindah mai sini, so positif jadi kat sini pula untuk kat structure ni. Okey, kemudian elektron ni pula pindah kat sini, jadi dah berbuang kat sini. So positif charge kat sini pula. Jadi kita tunjuk ketiga-tiga arenium ion. Kita panggil resonance structure of arenium ion. Okey, kemudian
Ingat, the last step tu adalah kita kena keluarkan hidrogen. Sebab tadi elektrofa dah masuk, hidrogen tak keluar lagi. So, sekarang adalah hidrogen kena keluar. So, ambil nukleofil. Nukleofil apa yang ada adalah HSO4 minus. Nah, dalam reaction nitration ni, HSO4 minus ni sebagai nukleofil. Nukleofil tu akan ambil hidrogen. Jadi, hidrogen tu keluar sebagai H plus. Dia punya elektron ikatan ni pulang balik pada gelam benzin tu so that dia dapat double bond balik. So, hilang plus ni. Boleh tak kamu? Kamu faham tak? Dia sebenarnya kena buat baiknya, dia saya kena tunjuk live lah. Tapi dia nanti lambat. Okey, sekejap lagi kalau ada soalan, kita buat tuan-tuan. Nah, kita buat semula. Saya terangkan dulu. Okey, dalam halogenation pula, okey kita tengok. Yeah. Halogenation, contohnya saya nak hidrogen tu replace by chlorine. Kita nak buat klorobenzin. Kita ada Lewis acid catalyst. Okey, nak jadikan klorobenzin. Okey, jadi first step, halogen tu, bila ada Lewis acid catalyst, dia akan membentuk satu kompleks. Jadi, FeCl3 ni adalah incomplete octet. Kan 2, 4, 6 sahaja dia punya elektron. Pairs, elektron dia, elektron ikatan dia 6 sahaja. Atau 3 pairs of electron, bukannya 8. Eh. Jadi, apa yang berlaku bila halogen ni dengan Lewis acid catalyst, Lewis acid catalyst ni dia akan accept elektron. So, dia akan ambil elektron. Elektron daripada lone pair ni. Ya, nanya daripada lone pair. Lone pair ni, elektron masuk sini. Sebab nak pandang ke sini sikit. Ya. Dia guna lone pair daripada klorin ni digunakan untuk buat ikatan antara Fe dengan Cl. Itu dapat ikatan. So Cl ni nanti dia kekurangan elektron. Jadi Cl plus Fe tu terima elektron, dia dapat extra bond tu, dia jadi negatif. So ada positif negatif kat sini. Ini adalah satu kompleks. Chlorine iron 3 chloride. Kompleks lah. Eh? Satu kompleks. Okay. Kamu, saya kena betulkan sikit anak panah ni. Eh. Lone pair daripada chlorine yang digunakan untuk buat ikatan antara Cl dengan Fe. So dapat bond. Cl tu jadi plus. Fe jadi minus. Nah, ni penting kamu tulis ni. Plus minus. Okey, bila dah dapat kompleks tu, jadi macam tadi juga, lone pair daripada pi elektron daripada benzin, dia akan attack kita punya elektrofil. So dia attack klorin yang hujung. Yang akan attach pada gelam benzin ada klorin yang hujung, bukan klorin yang tengah ni eh. Yang hujung. Dia nak ambil Cl ni. So kita pergi pergikan ke Cl. Jadi ikatan ni kena putus. Elektron kena pindahkan ke situ. Sebab Cl nak masuk dekat benzin. Cl masuk. So macam tadi, karbon sebelah sini dia jadi positif. Jadi arenium. Lepas tu kita buat dia punya resonan. Dia punya yang ini, nukleofil ni adalah FeCl4 minus lah. Dah putus lah sini. Kamu bila buat mekanisme kena tunjukkan anak panah ni lah. Okay, kemudian nukleofil tadi ambil hidrogen. Ingat semua sama je. Elektrofil masuk kan. Elektron pi bergerak. Attachkan elektrofil. Lepas tu hidrogen keluar. Hidrogen keluar. Semua dapat balik. Sama saja sebenarnya. Kalau tengok alkylation. Kena bentuk dulu. Akal tu mesti akal tu positif lah. Jadi macam mana? Saya ni buat terus ni. Sepatutnya lone pair ni dia akan attack sini. Sini elektron ni bergerak ke sini. Dia ada dua anak panah ni, silap sikit lah. Tapi kadang-kadang buku dia make it simple, dia buat satu. Lone pair ni digunakan untuk buat ikatan antara Cl dengan aluminium. Lepas tu ikatan putus antara C dengan Cl. So ada dua anak panah lah. Dia pecah pada dua anak panah.
Tapi kamu buat satu tadi pun boleh juga. Eh? So kita akan dapat C plus. Dapat C plus. Dia dapat karbokation. Eh? Dapat karbokation. Jadi dalam alkylation, pembentukan karbokation. Dia punya elektrofil dia tu adalah karbokation. Elektrofilnya adalah karbokation. Ya. Yeah. Lepas tu sama juga macam tadi. Okey, elektrofil akan di attachkan pada gelang benzin guna lompat guna pi bond, pi elektron, pi dan pair pula. Guna pi elektron daripada benzin ni. Okey, so kalau kamu attach kat sini, so yang ini akan jadi positif. Lepas tu buat dia punya resonance. Right, lepas tu nukleofil tadi, ambil nukleofil ni, nukleofil inilah yang AlCl4 minus. Ambil hidrogen, ikatan tu putus antara hidrogen dengan karbon. So elektron tu masuk kat sini, so hilang positif, so dapat balik. Dia more or less, dia sama je, cuma elektrofil je berbeza-beza. Kalau acylation, jadi sebenarnya kamu boleh buat satu nak panah pun boleh, buat dua pun boleh. Tapi eloknya kalau nak ringkas satu nak panah lah ya. Kita boleh nampak terus lah dia putus C double bond O CH3 yang tinggal plus elektrofil. Elektrofil. Okay. Lepas tu bila dah dapat elektrofil, sama macam dia. Yeah. Pi elektron daripada benzene ring tu akan digunakan untuk buat ikatan antara karbon dengan karbon SA group ni. So, karbon sebelah ni jadi positif. Buatkan dia punya resonance structure of arginine ion. Kemudian ambil balik nukleofil AlCl4 minus lah. Dia akan ambil hidrogen. So, elektron ikatan tu masuk sini. Dapat balik sifat aromatik. Okay, boleh. Itu mekanisme dia. Nanti kita tengok tutorial lah. Okay. Lepas kata dah daripada benzin. Dah jadi dah alkal. Ya, yeah, tadi. Dan bila benzin reaction dengan haloalkane, Friedel-Crafts alkylation dah jadi alkal dah. Ini kita panggil benzin derivative lah. Sebab dah ada substituent pada gelang benzin, eh, benzin derivative. Contoh yang saya tunjukkan ni adalah toluene. Toluene, eh. Jadi apa ni? Dalam topik kita ni benzin dan benzin derivative. Jadi kita lihat juga reaction of benzin derivative. Iaitu apabila benzin dia ada alkal group. Jadi kita lihat reaction of alkal benzin. Sama ada ada metal ke, ada ethyl ke, ada isopropyl ke. Kita tengok reaction dia. Okay, ada dua reaction. Kalau sekiranya alkal group attach pada gelang benzin. Satu adalah free radical substitution. Reaction macam alkene. Maksudnya conditionnya mestilah halogen, inert solvent, cahaya. Kalau kamu ingat reaction alkene dulu. Halogen, inert solvent, cahaya, UV. Jadi kita boleh buat free radical substitution. Jadi hidrogen yang akan ditukar ganti dengan halogen ni adalah hidrogen pada side chain. Pada alkal group tu. Bukan hidrogen pada gelang benzin. Nah, different lah. Kalau kita nak tukar hidrogen pada gelang benzin, kita kena ada halogen dengan Lewis acid catalyst. Ini tak ada Lewis acid catalyst. Jadi reaction ni reaction pada side chain. Reaction macam alkene. Okay. Jadi kamu kena tengok condition tu. Reaction berlaku kat mana? Hidrogen mana yang ditukar ganti? Hidrogen pada gelang benzin ke hidrogen pada side chain ni? Pada alkal ni?
Kalau nak tukar ganti hidrogen pada alkal dengan halogen, jadi kena mekanisme dia adalah free radical substitution, jadi kena ada halogen dalam cahaya lah. Okey. Dan juga alkal group yang attach pada gelam benzin ni boleh mengalami oxidation. Sekiranya kamu menggunakan strong oxidizing agent, contohnya potassium permanganat acidified panas, dengan potassium permanganat acidified panas sajalah ya, strong oxidizing agent. Jadi apa yang berlaku, karbon itu boleh mengalami oxidation, karbon yang attached pada gelam benzin menghasilkan carboxylic acid, C double bond O, OH. Syaratnya karbon tu mestilah ada hidrogen benzilik. Benzilik hidrogen. Maksudnya dia mesti ada hidrogen yang attach pada karbon yang attach pada gelam benzin. Karbon yang attach pada gelam benzin adalah karbon benzilik. Jadi kalau karbon tu ada hidrogen, hidrogen tu adalah hidrogen benzilik. Yeah. Contoh saya tunjuk kat sini. Karbon ni adalah karbon benzilik ya, sebab dia terikat dengan gelam benzin. Karbon ni karbon benzilik. Jadi hidrogen ni adalah hidrogen benzilik. Jadi sekiranya alkal tu ada hidrogen benzilik, maka karbon itu boleh mengalami oxidation. Dia jadi carboxylic acid, benzoic acid. Ya. C itu jadi C double bond OOH, dia mengalami oxidation. Itu jadi benzoic acid lah kita dapat. Karbon-karbon lain, kalau ada lagi karbon macam metal tadi tak ada karbon lah eh. Pada toluene tadi tak ada karbon dah. Ini kalau ada karbon, ini isopropyl benzene, dia ada karbon lagi. So karbon-karbon tu menjadi karbon dioxide. Karbon tu dioxidize kepada karbon dioxide. Nah, karbon ni jadi karbon dioxide. Cuma saya tak, kita tak balancekan lah. Kita dah ada lagi, ada beberapa karbon kat situ. Organic. Chemical reaction for organic compound ni tak boleh balance apa. Karbon jadi karbon dioxide. Karbon yang tepi-tepi ni. Sebab dia putus sini, dia putus sini. Hydrogen jadi H2O. Strong oxidizing agent. So dia jadi Mn2 plus lah. Dalam keadaan acidic. Okay. Ini saya tunjukkan juga reaction dengan bromin. Kalau kamu masih ingat, reaction dengan bromin berbanding dengan klorin. Eh. Bromin kan dia, reaction dia slow dan dia selektif. Reaction bromin, kalau kamu ingat hari tu kita dah bincang. Bromin adalah reaction dia slow dan selektif. Jadi dia memilih. Jadi kita ada produk dia tu boleh ada minor dengan major lah. Ini minor. Slow and selective. Saya nak tulis. Dia memilih. Dia major tu berdasarkan free radical yang lebih stable. Alkyl tu. Jadi kalau kan sebelum hidrogen ni dikeluarkan, karbon tu, bila hidrogen ni dikeluarkan, karbon tu jadi free radical. Jadi kalau kata hidrogen yang kat tengah ni kita keluarkan, biar masuk kat sini nanti, karbon tu bila hidrogen itu dikeluarkan, karbon itu jadi free radical, jadi free radical tertiar. Jadi free radical tertiar, nanti Br masuk dekat karbon free radical tertiar, dia jadi produk yang major lah. Sebab karbon tu free radical tertiar. Tertiar kan? Satu, dua, tertiary. Satu, dua, tiga. Attach dengan tiga karbon. Kalau kata hidrogen tu kita singkirkan, karbon itu jadi free radical primary, itu akan jadi produk minor. Dalam reaction dengan bromin lah adalah major minor sebab dia selektif. Dia memilih, dia pilih kepada free radical yang lebih stable sebagai major produk. Tapi kalau dengan klorin tak ada major minor lah. Ini kita ulang pada boleh kita bincang tentang alkin dulu. Ini kamu boleh buat summary nah, reaction of benzene. Kemudian reaction of alkal benzene. Kamu boleh buat summary kat sini juga. Kamu kena buat mind mapping tu baru you boleh ingat lah apa jadi ni. Reagennya apa, produknya apa. Nah, buat summary, buat mind mapping sendiri. Oh ada dah.
Okey, ini chemical test. Jadi kita tengoklah ada soalan-soalan dia. Macam ini saya buat template untuk kalau nak kata reaction tu tentang chemical test, kita nak buat macam nak jawab macam mana. Ini ada soalan pasir. Kita tengok kalau kita sempat. Kan kita tengok kepada tutorial. Kamu okey ke nak tanya apa-apa tak? Kamu okey? Kamu masih bersama saya? Ada, madam. Okey. Saya ingat kita ada juga buat juga penamaan ke ini hari itu malam. Ada kan? Physical property dah masuk kan? Malam ada kan? Ya. Okey. Okey, ini chemical test saya masuk juga tak chemical test? Ataupun ini nombor 5 belum ya? Outline the synthesis ni. Kita tengok ini. Okay, outline the synthesis of benzene to benzoic acid. Make sure bila dia bagi nama tu kamu tahu structure dia. Contoh kat sini eh. Benzene, kalau kata outline benzene to benzoic acid, outline tu maksudnya tak perlu buat equation secara complete lah. You boleh tulis reagent dekat anak panah. So, benzene, kita buat structure dia dulu kat sini. Ni benzene, structure dia macam ni. You boleh buat resonan hibrid pun boleh. Benzoic acid macam ni. C double bond O, OH. Ha, tu. Ha, macam mana benzene tak ada dia punya substituent, tiba-tiba ada COOH. Ha, macam mana nak buat? Jadi, kamu tengok reaction yang kamu dah belajar tu. Ha, kita ada halogenation, nitration, alkylation, acylation. Ada tak dia boleh? Adakah dia one step saja ke? Ada kena ada a few step dia bersambung? Adakah kena, kan kamu tengok tadi bila saya tunjukkan yang mana boleh jadi benzoic acid? Kena jadi apa dulu? Benzil jadi, benzin jadi. Benzin jadi apa dulu? Bolehkah benzin terus ke benzoic acid? Okay. Mana? Benzoic acid dekat sini nampak? Ni benzoic acid. Kan? Jadi maksudnya benzin kena jadi dulu alkal benzin lah. Maksud kena jadi benzin, kena jadi alkal benzin lah. Jadi kena bubuh reagen apa bila jadi alkal benzin, nak jadi toluene boleh. Toluene barulah kita buat oxidation jadi benzoic acid. Nah. Jadi tak tak ada benzin terus ke benzoic acid. Benzin kena jadi alkal benzin dulu. Alkal benzin nak bubuh metal ke kat sini, nak bubuh ethyl ke, nak bubuh isopropyl ke. Kemudian baru kita oxidize kan sebab hidrogen dia ada hidrogen benzilik, baru boleh mengalami oxidation kepada benzoic acid eh. Kalau kata karbon ni, karbon ni tak ada hidrogen dia tak boleh tau. Kalau ada third butal misalnya. Semuanya metal, metal, metal tak ada. Karbon ni tak ada hidrogen. Jadi tak boleh dioksidakan. Jadi tak mengalami tindak balas dengan carbonophore lah. Baik, mana dia? Sekejap. So, soalan tutorial tu, kamu kena buatkan outline sahaja. Maksudnya kita tulis benzin. Kamu nak lukis structure benzin tu, nak buat resonan hibrid boleh atau nak buat resonan structure pun boleh. Ada double, single, double, single. Nah. Tapi structure benzin bukan sebenarnya. Tak boleh ya macam kamu buat assignment tu. Kamu kata dalam structure kamu assignment part B tu,
Kan kamu kata bila ada nampak macam struktur macam ini, struktur macam ni, kamu pergi kata dia ada carbon-carbon double bond. Salah, ha? Dia kalau structure macam ni ada C, six, lepas tu ada nampak selang-seli macam macam double single, tapi dia bukan carbon-carbon double bond. Ha, kita tak kata functional group dia carbon-carbon double bond. Kita kata benzene ring. Ramai yang hantar kat saya tunjuk saya semua salah. Dia labelkan carbon-carbon double bond. Salah, eh. Dia benzene ring. Circle semua sekali. Benzene ring. Kalau kamu nampak C6, seperti itu ada nampak selang-seli macam macam carbon-carbon double bond, single bond, double bond, single bond kan. Tapi dia sebenarnya kan kan kita boleh kata okey, kulit yang kata dia ada carbon-carbon double bond, tapi hakikat sebenar setiap bond ni semua sama panjang tapi bukannya carbon-carbon double bond, bukannya carbon-carbon single bond. Semuanya sama panjang tapi bukan double, bukan single. Jadi tak boleh kata dia ada carbon-carbon double bond. Functional group adalah benzene ring. Circle semua sekali. Jadi benzene ring, kalau kata kamu nak buat dalam chemical equation, kamu boleh buat bagi dengan bentuk resonant structure ataupun resonant hybrid. Okay. So benzene, jadikan alkal benzene. Okay, saya jadikan toluene. So, letakkan reagen pada anak panah. Kena guna haloalkane. Saya buat bromo. Bromomethane. CH3Br. Dengan Lewis acid catalyst FeBr3. Okay. So, tukarkan hidrogen dengan metal. Jadi toluene. Toluene, saya buat oxidation dengan potassium permanganat acidified, panas. Itu yang menghasilkan benzoic acid. Kamu faham tak? Ya, tak ada terus daripada benzin jadi benzoic acid. Eh, dia kena menghasilkan alkal benzin. You nak letak, kalau you letak etal, pun boleh. Sebab nanti karbon-karbon etan ni dia akan putus juga jadi benzoic acid. Kita outline, kita tulis secara ringkas. Kita tak tunjuk dia side product. Okey ke? Kamu setak tak ni? Setak, madam. Okey, ya. Okey, tengok pula benzene to benzyl chloride. Ha, you kena tahu structure. Okey, structure macam mana? Benzene macam tu. Benzyl chloride. Benzyl, ingat saya kata dia benzene ring. Ada satu carbon. Itu chloride. Ha, kita panggil benzyl chloride. Ini adalah haloalkane lah, eh. Dia ada halogen. Penamaan haloalkane secara am, dia alkal halide. Jadi dia benzal, dia ambil benzal kat sini. Benzene ring, kamu tengok nota saya bagian penamaan tu. Kalau kata substituent, kita nak kata benzene ring dengan satu karbon, dia sebagai substituent kita panggil benzal. Kalau benzene ring sebagai substituent, dia panggil final. Ini benzene ring dengan satu karbon kita panggil benzal. So ini benzal chloride, macam-macam itulah. Dia bagi nama am, common name, eh? Bukan nama IUPAC. So macam mana nak buat? Sekali lagi ni kita nak letakkan carbon kan dekat gelang benzin, kita kena buat alkylation jugalah. Jadi nampak nanti alkylation, lepas tu kita kita buat halogenation pada side chain tu yang jadi dapat chlorine kat situ. Jadi maksudnya kita akan buat benzin macam atas juga. Kita buat alkylation. Bila graph alkylation, letakkan metal misalnya. Sama saja. Kamu boleh letak akal apa-apalah. Eh? Saya jadikan toluene. Okay, kemudian kita kena buat halogenation pada side chain itu.
tukar ganti seterusnya ni berlaku pada side chain halogen. Jadi reaction macam alkane. Kita buat klorin, dia nak klorin. UV, inert solvent. UV, inert solvent, CH2Cl2. So kita tunjuk monosubstituted product saja. Satu hidrogen ganti dengan satu Cl. Okay. Okay, give a chemical test to differentiate the following pair. Ini cyclohexane, alkane. Ini benzene. Okay. Remember, reaction benzene yang 4 tu, itu bukan chemical test. Right? Jadi kamu, kalau kita nak bezakan apa-apa dengan benzin, jadi hak yang kita nak bezakan dengan benzin tu yang kita nak positif. Kita nak alkin ni yang positif. Kalau alkin dengan benzin, alkin ni yang kita nak dia positif. Kita cari reaction hak yang kira benzin jadi negatif. Jangan gunakan sintesis tu untuk chemical test kan. Eh? Okay, contoh lagi, ada lagi tak dia buat chemical test. Kat situ je eh. So saya tunjuk pada nota saya tu ada saya buat table cara kita nak menjawab chemical test. So alkin dengan benzin, alkin dengan benzin eh. Ini yang kedua tadi B tadi, cyclohexene dengan benzin. Cyclohexene, alkin. Alkin dengan benzin. Macam mana kita nak bezakan? Dia kata cari yang reaction yang positif bagi alkin, negatif bagi benzin. Kamu boleh guna, kalau alkin kan dia boleh mengalami tindak balas electrophilic addition. Kita ada reaction yang ada warna yang terang tu. Sama ada you pakai Bayer, KMnO4. You boleh pakai bromine test, boleh. Atau bromine water test pun boleh. Yeah. Saya buat Bayer. Test nama Bayer test. Reagent dia adalah KMnO4. Basic. Cold condition dia. Atau room temperature. Room temperature. Nampak tak ni? Kita tak pakai. Room temperature. Tak payah panas. Jangan panas. Okay. Bayer test. Jadi observation. Purple color. Of KMnO4. Decolorize lah. Sebab. OH-OH tu masuk pada carbon-carbon double bond. Yeah. Asal ada carbon-carbon double bond, nanti bila reaction dengan KMnO4 ni cool. OH-OH masuk pada carbon-carbon double bond, jadi diol. Okay. Potassium permanganat ni, Mn ni, dia mengalami reduction. Jadi, kepada MnO2. Which is brown precipitate. Okay, dia jadi brown precipitate. So, purple color kat MnO4 decolorize. Sebab MnO4 tu dah tak ada lagi. KMnO4 ni dah tak ada dah. Jadi MnO2. So purple color of KMnO4 decolorize and brown precipitate. Form. Okay, MnO2 tu brown. Mn ni dah mengalami reduction daripada Mn apa ni? 7 plus kepada Mn 4 plus eh. Ini Mn 4 plus eh. MnO2 tolak dua kan lah. Mn 4 plus kat sini. Dia mengalami reduction.
Manakala alkene mengalami oxidation. Nampak jadi OH, OH kat sini. Jadi diol. Itu Bayer test nama dia. Jadi alkene tidak boleh mengalami, apa ni, benzin tidak boleh mengalami tindak balas addition. Macam alkene. So kita kata purple color of camphor remains unchanged lah. Jadi untuk equation tu kamu buat dia halfway, menunjukkan dia tak ada tindak balas. So benzene dengan camphor cool atau room temperature. Cool senang, senang nak tulis sikit. Pendek. So no observable change. Dia masih remain the same. No observable change. Tak ada tindak balas. Boleh ke? Can you follow me? Line test you boleh guna. Bromine test boleh. Bromine test pun boleh. Iaitu bromine dalam inert solvent pun boleh. Benzin tak boleh tindak balas lah. Sebab benzin dia kena ada Lewis acid catalyst. Atau boleh guna bromine water test. Iaitu yang bromine aqueous. Nanti kalau alkene dia akan masuk Br dengan OH lah. Markovnikov. Ya, bolehkah? Kamu boleh buat sendirilah. Ni kalau you nak buat yang lain tu juga Question dia. Ada soalan? Kalau kata, ini saya guna toluene. Benzin dengan toluene. Kamu boleh buat reaction, oxidation. Oxidation dia tak buat advance sangat. We buat bromine test lah. Tapi dalam UV. Jadi benzin tak tindak balas. Suka satu ini instead of cyclohexene, kita buat cyclohexane. Rasa saya dah edit apa dia tak ni. Ini untuk alkene nak bezakan dengan benzin. Cyclohexane. Bezakan dengan benzin. Okey. Kita boleh guna yang positif terhadap alkene. Iaitu kita buat bromine test. Dalam cahaya lah. Bromine test. Iaitu bromine inert solvent dan adanya sunlight. Jangan buat dedak. Dedak saya alkene tak pindah balas. Kita nak alkene positif. So observation dia adalah reddish brown color of bromine decolorize. Jadi apa yang berlaku? Alkene bila ada bromine dalam cahaya dia akan mengalami periodical substitution. Hydrogennya ditukar ganti dengan halogen Br. Dan kita dapat HBr. HBr tu white fume. Patutnya nampaklah tapi tak nampak sangat. So, yang ketaranya adalah warna reddish brown color of bromine decolorized. Bromine ni warna dia reddish brown. Nanti dah hilang. Tak ada warna. Tapi for benzin sebab tak tindak balas. Dia tak boleh tindak balas. Benzin dia kena reaction dengan halogen. Dia kena ada Lewis acid catalyst. So reddish brown color of bromine remains. Kamu okey ke? Semua benzin. Semua catat tak?
No observable chain. Nanti upload masuk dalam Google Classroom eh. Kamu catat ni. Saya sebenarnya nak tengok kamu buat je. Kamu sebenarnya pelajar ni kamu cuma tengok salin je. Yang dah tak okey tu sebab tak mau tengok, tak mau belajar. Buat something else. Ha, nanti exam dah tak boleh jawab tu. Okey. Itu eh. Soalan nombor 6. Okey, soalan nombor 7. Kita tengok yang ada mekanisme. Tunjuk mekanisme eh. Tengok nombor 7. Are you ready? Yes. Okay. Nampak seorang ni. Siapa yang ada tu? Siapa yang masih bersama saya ni? Seorang ni. Saya dengar seorang ni. Siapa tu? Anissa ke apa-apa? Alia? Ya, yeah, madam. Alia. Saya setia. Online ni ada tak ni? Ha, ada Ada, lah. ada. Ada. Ada, okay, thank you. Alright. Ada, madam. Okay, nah. Dengar-dengar betul-betul eh. Ni kamu nak skor ni. Hari tu keputusan kamu tak okay kan? Final nanti dia okay. Structure question. Takut nanti kamu tak boleh jawab ni. Nah. So, you listen carefully. Baik. Alamak. Where are we? Okay, listen eh. Okay, a few aromatic compound PQR are shown below. Okay, ni memang aromatic compound lah sebab dia ada benzene ring. Kita kata eh, aromatic compound dia ada benzene ring. Dia bukan carbon-carbon double bond lah. Functional group dia adalah benzene. Benzene ring. I use the following compound to answer the following question. Okay, name compound Q. Compound Q apa? Anybody? Q yang ni. Q is? Ada meta pada benzene kita boleh. Ah, toluene, right? Show the mechanism how P can be converted to Q. Ini dia. Sebab dia alkil dia ni, dia kalau kata alkil tu, karbon kain yang terbentuk tak stable, dia melibatkan kompleks ni, kompleks sikit lah. Dia tunjukkan contoh kat kamu tu, dia jadi karbon kain yang cantik. Ni kita kena buat dia, nak buat mekanisme, nak jadi kompleks. Eh. Okay, tak apalah, saya try. Okay, so saya buatkan sini macam mana mekanisme dia. Belum buat mekanisme, buat dulu chemical equation. Okay, tadi benzene kepada Q, equation dia, benzene campur dengan, mesti Q tu dia ada metal kan? Metal klorat boleh. Mesti Lewis acid catalyst FeCl3. Kita nak tukar gantikan hydrogen dengan metal jadi Q. Q tu toluene. Okay. So, itu kan ke equation. Sekejap, tak complete gitu sekejap. Eh. Okay, ini soalan dia. Eh. Show the mechanism how P can be converted to Q. P jadi Q plus dengan HCl. Eh. Ini kan ke equation. Dia nak mekanism. Ingat mekanism, the first step adalah pembentukan elektrofil. Okay, yang ini dia reaction pembentukan elektrofil tu adalah haloalkane dengan Lewis acid catalyst tu, FeCl3. Sebelum ni saya tunjuk dalam alkylation, dia jadi karbokation. Maksudnya jadi CH, kalau kata karbokaion tu CH3 plus lah. Plus FeCl4 minus.
Kalau nak ringkas macam ni lah, jadi CH dia potong kat sini. Macam tu. Tapi sebab karbokat ion yang terbentuk ni tak stable. Jadi reaction dia not as simple as this lah. Maksudnya dia jadi kompleks. Jadi tak boleh buat macam tu lah. Boleh buat macam tu ya. Jadi saya kena, saya tak tunjuk lah bentukkan kompleks tu. Saya kena buat macam ni. Jangan tak putus lah. Ini dia pergi kepada Fe. Sudah jadi kompleks. Cl. FeCl3. Okay. Fe tu negatif, Cl tu plus. Ha, kira tak putus ikatan antara C dengan Cl tu. Jadi kompleks. Tak putus. So masih ada. Jadi nanti step yang kedua, sekarang kita dah dapatlah elektrofil dia. Cuma dalam bentuk kompleks. Nah, elektrofil dah dapat dah. Kemudian kita tunjuk benzin. Bila elektrofil ni datang dalam bentuk kompleks lah. Dalam benzin kamu kena buat structure tu kena tunjuk ada macam double bond. Tapi sebenarnya kamu faham dah kan? Eh? Benzene ni dia bukan karbon-karbon double bond. Eh? Dia antara karbon-karbon double bond dengan karbon-karbon single bond. Semuanya sama panjang. Tapi untuk buat mekanisme ni kita kena tunjuk flow of electron. Jadi kita kena tunjuklah garis pi bond tu. Plus dengan CH3, Cl, Fe, Cl3. Salin balik kompleks. Ini negatif, ini positif. Okay, sekarang tunjuk ke anak panah flow of electron. Dia pergi ke karbon macam ni. Macam tu. Kemudian kita buat arenium ion. Okay, ini tadi. So meter tu sekarang baru putus eh. Dengan Cl. So, elektron ni pulang kat situ. Sekarang meter dah attach dah pada karbon. Karbon bensin. Nah, ni salin. So sini nak buat meter kat sini. So dia ni ada H yang kita nak keluarkan. So sini positif. Boleh tak? Okay. So ini adalah arenium ion. Kita kena buat resonan dia. Okay, resonan tu kita gerakkan elektron ni ke arah positif. Sini ha, maksud tu. Lebih ke bond macam tu. Sebelah dia. Sini. So positif dekat sini. Pi bond jadi sini pula. Ini CH3. H. Kemudian buat lagi satu. Tak muat ke saya buat sini. Gerakkan elektron ni pula. Kamu okey ke tak? Sebelah sini. Dah berbuang sini, dah berbuang sini. So positif kat sini pula. Ni ada mita salin saja. Okay, kita dapat dah tiga resonan saja. Apa-apa. Plus dengan FeCl4 minus ya. Eh. Kemudian step akhir ambil salah satu resonan tu. Ambil yang depan. Kita ambil yang belakang pun tak apa. Ambil belakang. Ambil belakang lah. Sebab kita kata tadi dia bergerak-bergerak-bergerak kan dapat ini yang last ni.
Maknanya mana-mana pun tak apa. Saya ambil yang akhir sekali. Double bond sini, double bond sini, positif kat sini kan. Ada H3, ini ada H. So H akan dikeluarkan FeCl4 minus ni lah. Dia mai. Dia akan ambil H. Elektron ni masuk sini. Kamu okey tak? Dia kena rajin buat lah. Baru faham betul ni. Cara buat ni betul ke tak. Dah berpuan sini. Kita salin je ni. Kita tengok sini. Sini dah berpuan. Dah berpuan. Itu kita buatan ni. Ha, sebab dia dah jadi baru saat ni. So hadisin tu dah keluar dah. Tinggal lah metal. So dapatlah. FeCl3 plus HCl. Ha. Calus acid catalyst ni dapat recycle balik. FeCl4 minus ni. You buat FeCl3. Dan HCl. H1 tu dah gabung dengan Cl dia. Macam tak? Aduh. Macam mana? Do you need time to copy ke macam mana? Okay. Dah habis. Kamu ni putus ke ni? Okey, ada. Dah, okey. Okey, so itu dia punya mekanisme. Echelation ni, feeder ke echelation. Yang penting, sini saya ulang sekali lagi. Sini. Yang saya tunjuk dalam mekanisme yang nota saya tu, saya tunjuk dia putus terus. Kalau akal yang ada tu, akal tu kalau dia putus terus membentuk karbonat ion yang stable, jadi dia putus terus. Tapi ini metal, sebab dia nanti kalau jadi karbonat ion, metal karbonat ion tu yang tak stable, jadi dia tak putus terus, dia tak jadi karbonat ion, dia jadi kompleks. Tapi nota saya tunjuk jadi karbonat ion kan, sebab karbonat ion yang betul-betul stable. Saya buat isopropil. Isopropil dia adalah secondary karbonat ion, so dia stable. Jadi saya tunjuk jadi plus, dia potong terus. Jadi saya buat jadi karbonat ion kat sini. Jadi kamu kena tengoklah kalau kata macam metal, you kena buat cara macam ni. Sebab dia dia karbonat ion tak stable, dia jadi kompleks. Kalau karbonat ion tu macam tert butal ke kan? Tert butal kan? Tert dia dia akan jadi karbonat ion tertiary, so you potong terus. Jadi yang attack tu adalah karbonat ion, eh? Tengok nota. Okey, sekejap. Okay, lagi soalan. Okay, so selesai dah B. P is nitrated to produce R. Okay, betul lah kan? Nitration daripada benzin jadi nitrobenzin. Nitrated tu nak dibuat nitration lah. State the type of mechanism. State the type of mechanism. Mechanism samalah, iaitu reaction of benzin dia adalah electrophilic aromatic substitution, state of the type of mechanism. Electrophilic aromatic substitution dah nah. Electrophilic type of reaction lah, mechanism, type of mechanism. Type of reaction ya, yeah. Type of mechanism. Lalu type of reaction lah. Electrophilic aromatic substitution. Okay. Write the reaction mechanism. Kalau kata mechanism, mesti mechanism. Kalau dia kata outline, tak kata mechanism, outline the reaction, itu bukan mechanism. Right? Kalau mesti ada perkataan mechanism atau reaction pathway, itu mechanism. Kena buat step by step tadi tu. So sekarang nak mechanism for P to form R. So nak buat nitration pula. Saya dah terang dah tadi pada awal dalam nota. Tapi apa kita saya tunjuk sekali lagi, mungkin nak kena live baru nampak sikit.
Okay, sekarang kita nak tunjuk P jadi R. Benzin, saya tunjuk equation dulu. Benzin, nak buat nitration, concentrated nitric acid dengan concentrated sulfuric acid. Temperature-nya 55 degree Celsius. Jadi apa yang berlaku? You akan form nitrobenzene. Nitration. Plus H2O equation dia. Okay, so mekanism dia macam mana? Ingat semua mekanism melibatkan pembentukan elektrofil dahulu. Okay. So when nitric acid react with sulfuric acid, what happen is nitric acid tu yang ambil proton daripada sulfuric acid. So dia jadi H2NO3 plus. Sulfuric acid ni kehilangan proton. Dia jadi HSO4 minus. Hilang H. Kemudian tunjukkan yang protonated nitric acid ni, dia akan decompose kepada air dan NO2 plus. Kamu tengok kat sini. Ini H2O. Dia ambil ni H2O, NO2 lah jadi plus. Jadi kita dah dapat dah kita punya elektrofil. Yang penting first step adalah pembentukan elektrofil. Okey, kemudian benzin akan diserang oleh elektrofil. Kita buat dia punya resonan hibrid ya. Tunjukkan ada pi elektron. Plus dengan NO2 plus. Tunjukkan anak panah pergerakan elektron pi ni. Buat macam tu. Jadi sekarang pi bond tu, pi elektron, pi bond breaks. Pi elektron digunakan untuk buat ikatan antara carbon benzene ring dengan NO2. So hilang plus pada NO2 plus tu. Tapi plus pada benzene ring tu, pada carbon tu, carbon benzene tu ada kat sini lah. Sebab kita saya buat NO2 duduk atas ni. NO2 duduk atas. So sini kena plus. Boleh tak cukup tangan eh. Ha, ini ada hidrogen lah. Hidrogen ni, dia ada hidrogen yang kita nak keluarkan ni. Jadi kita add dulu elektrofil. Hidrogen tak keluar lagi. Okay, tunjukkan dia punya resonance. Kamu okey tak lagi? Ha, ini bergerakkan elektron ke sini. Okay. So ini, so nampak tak saya buat macam mana? So plus jadi kat sini. Ini kita salin je, salin ni, salin. Okay, lepas tu kita gerakkan. Elektron ni main sini pula. Supaya positif tu kita selerakkan pada karbon. Karbon berbeza. Dan jadikan dia structure tu stable lah. Sebab positif charge tu tak tertumpu kat satu-satu karbon saja. Dia boleh dipindahkan kat tempat lain. Kat karbon lain. So, dah berbuang sini. Ini tadi ada berbuang sini. So, posisi kat sini. Jadi, sini. NO2 sini. Kita tutup balik. Kita buat kurungan resonan. Resonan structure. Ha, kita buat anak panah macam ni. Okay, lepas tu ambil lah resonan structure. Ambil yang belakang boleh. HNO2 plus dengan HSO4 minus tu nukleofil. So, tunjukkan ini dia akan ambil hidrogen. Elektron ikatan ni masuk balik kat situ. Supaya dapat balik sifat aromatik. Jadi substitution dah. Elektrofil dah masuk NO2, H keluar. NO2 tu menggantikan H.
plus H2SO4. Okay, boleh. Do you need time ke? Okay, nak salin. Dah habis? Kamu ada ke ni? Ada, madam. Dah habis eh? Kamu buat tak? Okay, kamu boleh rujuk nota saya eh. State the electrophile in the reaction and O2 plus lah. NO2 plus nitronium ion. Okay. Habis eh. Soalan nombor 8. The diagram below show the reaction scheme for benzene and its derivative. Kita tengok, tengok, tengok. Okay, so ni nampak benzene, nitrobenzene. Identify compound X. Maksud benzin kepada apa yang ada boleh klorin. Kan yang ada klorin ni maksudnya nanti dia kena ada side chain lah. Klorin cahaya ni. Benzin kena jadi alkal benzin lah. So let's say saya kata dia toluin ke. Toluin ke. Toluin dengan klorin. So Y tu saya kata dia padam sikit. Dekat sangat. Dia ada meter tu kita gantikan dengan klorin eh. Satu. Kita buat free radical substitution. Benzal chloride. Okay. Identify compound X so you boleh buat structure dia. Toluin ke. Nak jadi alkal benzin dah eh. Sebab nanti tengok ada reaction dengan halogen. Reaction pada side chain. Lepas tu tengok ni dia jadi benzoic acid. Maksudnya oxidation pula. Sebab dia ada halogen benzylic boleh mengalami oxidation. So I suggest how X can be prepared from benzene. Friedel-Crafts equation eh. Write equation. Ni nama dia Friedel-Crafts equation. Equation. Kita boleh kat sini skip dia dah. Benzene plus bromomethane with acid catalyst FeBr3 ke dapatlah toluen. Muat. Plus dengan HBr. Macam tu eh. Dia boleh muat jadi anjak sikit. Kamu boleh, boleh faham tak saya buat ni? Kamu faham tak? Boleh? Kita conteng kat sini okey kah? What reagent are required to carry out conversion 1 to 2? 1 to 2 ni kita guna nitric acid concentrated. Nitric acid. Saya kecilkan sikit. Kan? 1, 2. 1 and 2. Sorry. 1 and 2. Okay, saya tulis dekat sini ya. Reaction scheme dia. 1 ni kita kena guna kita buat oxidation. Oxidation eh 1 ni sebab nak tukar alkal yang ada hidrogen benzilik nak oksidaskan kepada benzoic acid, carbon tu kita nak oksidaskan.
Carbon ni kita nak oxidaskan dia. Jadi COOH. Okay. Jadi kena oxidizing agent iaitu potassium permanganate, acidified, panas. Yang kedua sebab kita nak buat nitration. Ini kena guna nitration kepada benzin ya. Concentrated. Kena ingat reagen-reagen ni ya. Nitric acid, concentrated, sulfuric acid. Temperature dia 55 degrees Celsius. Dia kena 55. Name the type of reaction form 1 and 2. Okay. Reaction form 1 and 2. 1 tu kita kata oxidation dah. Reaction agent oxidation. 2 ni kita kata, dia kata type of reaction lah. Electrophilic. Aromatic substitution. Tukar ganti ya. Type of reaction mesti apakah type dia. Ha. Kalau kata name reaction, nitration. Tapi kata type, jenis dia nak balas. Substitution ke elimination ke addition ke rearrangement itu type. Name compound Y. Oh, dia tak kata IUPAC name, kita buat benzyl chloride. Benzyl chloride. Y tu structure dia, dia ada. Ini bergantung kepada alkal apa kamu buat lah. Nah. Dia boleh minta kat situ. So benzyl, benzyl, sorry. Benzyl chloride. Saya buat bromin tadi ya. So, dia memang chlorine. Okay. Benzyl chloride. Atau kalau IUPAC, parent dia adalah benzin. So, metil dan chlorine ni, dia ada substituen, dia ada substituen pada substituen. Chlorine tu sebagai substituen. Mita pun substituen, so ada substituen pada substituen pada gelang benzin. Benzin sebagai parent. Ke belakang mesti benzin. Nama IUPAC. Eh. Jadi dalam satu kurungan tu ada dua-dua substituen tu setempat pada benzin. Dia panggil chloromethyl. Chloromethyl benzin. Okay. Okay, boleh saya move on? Ingat tadi nak masuk topik seterusnya. Nombor 9 ya kita. Lepas tu nombor 10 habis kan? Objektif kamu buat sendiri lah. Okay, nombor 9. Again, below show reaction scheme for methyl benzene. Toluin lah sebenarnya eh. A, state the reagent A for the buff reaction. Okay. Okay. Macam ni eh. Ini nak kata masuk tak masuk. Ah, macam tu. Kamu tengok sekarang. Kan ada methyl. Lepas tu ada methyl lagi pada benzene ring. Ha. Jadi kan macam ni cerita dia ya. Macam ni cerita saya cerita sikit. Dia nak cerita tak cerita macam itulah dia sama ada masuk tak masuk kita tak apa tak tahu tapi kita buat pilah. Just in case dia dia sebab dia sebenarnya reaction of benzene ni dengan benzene derivative sama saja. Faham tak? Okay. Kalau kata saya kata benzene, reaction of benzene. Maksudnya benzene plus RX. Dengan apa-apa electrophile lah eh. Katakan ini haloalkin RX. Dengan Lewis acid catalyst macam soalan tadi. Macam ni saya buat spesifik lah. Reaction dengan metal haloalkin, metal chloride katakan, Lewis acid catalyst.
So kita akan tukar ganti hidrogen dengan metal kan. With the carb alkylation. Okay. Kalau kata dah ada butyl pada benzin iaitu reaction of toluene pun sama juga kita boleh buat reaction dengan elektrofil tu. Sekarang ni hidrogen dekat dalam benzin yang lain pula lah. Hidrogen lain lah yang akan mengalami tukar ganti dengan metal tu. Tapi dia bergantung kepada sekarang ni kalau benzin tu dah ada tuan rumah. Dah ada metal dah kat dalam benzin. Jadi ini reaction of benzene derivative lah. Reaction of toluene. Ini toluene. Sekarang ni reaction of toluene. Jadi reaction of benzene derivative sama saja macam reaction of benzene. Dia boleh reaction dengan semua elektrofil tadi. Dengan alkal ke, dengan esal ke, dengan halogen ke, dengan natronium ion ke, empat-empat tu semua boleh. Tapi dia kena tengok tuan rumah pada gelam benzin tu lah yang nak menentukan elektrofil tu nak duduk kat mana. Jadi bagi soalan ini, metal ni dia adalah auto dengan para director. Dia kata siapa nak masuk kat rumah dia kena tanya dia dulu. Dia boleh duduk dekat auto dengan para. So dia boleh duduk kat sini. Dia dapat mixture lah. Dia duduk kat sini. Orang baru yang nak masuk tu kan, dia kena duduk with respect dengan dia, kena duduk tepi dia atau bertentangan dengan dia macam tu, auto para. Jadi yang penting kat sini kamu, yang pentingnya bukan dia nak jadi apa, tapi kamu tengok apa yang masuk je. Reagen dia tetap sama. Reagen ni sama. Kalau kita buat reaction of benzene atau benzene derivative, reagen dia sama sahaja. Mungkin tak? Kamu faham tak ni? Maksud saya, okay, kalau kata kita buat reaction of benzoic acid pula. Benzene derivative lah. Benzoic acid. Pun boleh buat alkylation juga. Boleh buat dekat alkylation pun boleh juga. Tapi benzoic acid ni okay, dia jadi dia jenis lain pula. Dia pula dia tak bagi orang duduk macam Mita tadi. Kalau kata akal, akal. Kalau akal tadi dia auto and para director, tapi benzoic acid ni dia ni meta director. Jadi dia kata nak masuk ke rumah dia, dia bagi duduk tempat selang sikit kan dia. Maksudnya you kena duduk kat sini. Tapi maksudnya yang penting di sini kamu faham reaction tu, elektrofil tu samalah. Kalau kata reaction benzin ke atau benzin derivatif ke. Ini benzin derivatif eh. Kamu faham tak ni? Risau saya tak nampak muka. Ini benzin derivatif. Terbitan benzin. Benzin ada substitut pada gelang benzin. Reaction dia sama juga macam benzin. Cuma reaction dia sama dari segi reagent dan condition tu sama. Cuma produk dia tu sekarang nak tukar ganti hidrogen mana pula lah. Pada dalam dah tadi dah ada dah satu tu dah ada orang dah kan. Ada tuan dah. Jadi hidrogen mana pula nak tukar ganti lah. Itu je lah. Dia takkan tanya produk apa yang terbentuk. Nah, auto para director ni ada macam-macam.
Meta director pun ada macam-macam. Dia tak tanya apa produk dia tu. Dia tanya kalau you nampak je apa yang masuk tu, maksudnya dia common yang part tadi tu. Kalau kata kat sini NO2, yeah, NO2 maksudnya ini nitration. Faham tak? Ha, kalau kata ini NO2. Kalau kata kat sini Cl, maksudnya ini halogenation. Chlorine. Are you with me? Yes, madam. Yes, madam. Kamu boleh faham? Kau saya nak, what am I trying to tell you? To teach you. Jadi maksudnya di sini, ya, soalan 9 itu, back soalan 9 ya. Maksud di sini, jadi kamu nampak, okey, ini benda yang sama, metal. Metal, so ni ada lagi satu metal ni apa? Maksudnya region dia metal jugalah, haloalkane lah ni. Dia nak buat alkylation lah. So, metal lah. Metal, chloride atau bromide lah. Haloalkane. Kita buat alkylation ni di sini. Metal ni. Daripada bromometal ke, chlorometal ke dengan Lewis acid catalyst. FeBr3. Okay, reagent tu bersama dengan catalyst dia eh, dan condition dia sekali tu, catalyst tu condition juga. Reagent and condition sekali lah you kena buat. Dia tak boleh haloalkane saja. Dia kena ada Lewis acid catalyst. What will happen when BCR is separately heated with acidified potassium permanganate? Okay. B dan C ni kan, kalau kata sekarang ni kita buat oxidation. Jadi asalkan karbon benzilik ada hidrogen, semuanya akan mengalami oxidation. So maksudnya B jadi, saya nak buat B, buat dekat sini. So B ni CH3 situ kan. Ha, ini 1,2-dimethylbenzene kan. B, bila kita buat oxidation, saya buat O macam tu je lah. Potassium permanganate asid dekat panas tu, saya buat tanda oxidation macam tu je. So dia jadi benzoic acid. Setiap karbon tu akan mengalami oxidation, karbon metal tu. So jadi macam tu lah. Jadi 1,2 ben, apa ni, dicarboxylic acid lah ya. Yeah. B. Kalau C, CH3 duduk macam ni ya, yeah. Dia duduk pada keadaan para 1,4-dimethylbenzene. Dia mengalami oxidation dengan kemenofor. So karbon benzilik tu ada hidrogen benzilik, boleh dioksidakan kepada benzoic acid. Okay. Itulah maksudnya. Okay, habis. Metal benzene is derivative of benzene, alright. Yes, memang. That is less toxic. Benzene tu toxic tau. Metal benzene less toxic. Benzene ni cancer causes. Dia menyebabkan cancer, benzene. So, just that simple chemical test to differentiate between benzene and metal benzene. Okay, dalam nota saya tadi ada template dia. Ya, tadi saya ada mention dah tadi ni. Benzene dengan metal benzene maksudnya toluene lah. Metal benzene, toluene eh. So differentiate dia, you can use bromine test in the presence of sunlight. So kena ada bromine. Sebab kita nak positif pada yang macam alkene. Bromine in a solvent, sunlight. So equation dia toluene yang kita nak, dia betul nak balas. Balas dengan bromine. UV in that solvent.
kita buat monosaturated product lah. CH2 HBr plus HBr. Okay, so untuk toluene ni reddish brown, reservation untuk alkene, reddish brown color of bromine decolorize. Okay, white fume HBr, white fume form macam alkene tadi. So untuk benzene, reddish brown color of bromine remains. Macam tu ya. Tengok macam alkene. Okay, habis. Habis. Nak pas ya, saya macam tak. Mekanism juga benzin dengan klorin. Ini refer pada note ya. Boleh tengok note lah. Sama sajalah. Benzin dengan klorin, tengok note je. Okey, so habis eh. Kalau kata pas ya. Kita tengok sikit pas ya, dia tanya macam mana eh. Saya go through soalan tengok. Okay, dia tanya nama. Ini alkene, cyclohexene B ni. Dua-dua adalah hydrocarbon, B and C. Name compound B. So B ni alkene, dia ada carbon-carbon double bond. Ini carbon number one. Okay, so one metal cyclohexene gelang 6. Ini toluene. Both B and C can undergo oxidation reaction with the same oxidizing agent. Write chemical equation involve and explain the difference between the two reaction. Okay, kejap. Oxidation with the same oxidizing agent. Okay, kalau guna hot kan, hot potassium permanganate. Hot potassium permanganate macam oxidation. Kalau kita nak buat kondisi yang sama. Sebab dia kata sini the same oxidizing action dengan kondisi yang sama lah saya anggap. Iaitu hot potassium permanganate. Okay. Jadi yang ini jadi carboxylic acid. Jadi carboxylic acid iaitu benzoic acid, right? Tapi alkene kalau kata dengan strong oxidizing agent potassium permanganate acidified panas, dia akan adanya oxidative cleavage, so dia potong kat sini. So, kita tengok balik pada alkene, dia carbon-carbon double bond tu jadi C double bond O, kalau dia dah H dia jadi OH. So dia akan buka lah. Jadi C double bond O CH3. So carbon tu ada berapa carbon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi dia terbuka macam tu. Okay, saya bukan nak, saya nak just go through very fast je eh. Right equation, explain the difference to reaction. Ini oxidative cleavage, ini oxidizing pada carbon benzylic. Name one reagent that convert B to metal cyclohexane. Jadi ini dalam hydrocarbon. Tapi masa ni dia masih dia campur tak benzin dengan alkene sekali dia campur sini. Benzin dengan alkene dia campur. Ni jadi alkene lah. Metal cyclohexane jadi alkene ya. Yeah. Sudah hidrogen dengan katalis. Tapi sepatutnya benzin dia kena asing ya. Yeah. Macam soalan ni. Dia tak bolehlah masuk semua sekali. Tadi tu soalan yang last 2019 ni dia campur semua. Alkene, benzin under hydrocarbons. Tapi mungkin selepas Libus tu dah ubah, benzin dia keluarkan. Dia buat benzin saja. Kita tengok soalan ni sikit eh.
Based on the following reaction scheme, give reagent E, F, G. Draw structure formula of H. Okay, yang mana kamu boleh, kamu nampak familiar. E, nitration kan? E, nitration. F, alkylation. Haloalkane. G, oxidation. Okay. Ini halogenation, so side chain. Ya, tunjuk, so tunjuk major product. So, letak. Tapi sepatutnya chlorine tak boleh lah major product eh. Dia sapu saja, tapi tak apa, kita layan je lah. So maksudnya CL kena letak kat tengah ni. Maksudnya kat sini. Kita buat CCL kat sini lah. Right mechanism for the formation of isopropyl benzene. Daripada sini jadi sini isopropyl benzene yang ni lah eh. Ni isopropyl benzene ni. Jadi dia buat alkylation. Haloalkane ni untuk menghasilkan elektrofil, dia kena break dulu jadi karbokation. Kan? Kamu okey ke? Kalau benzin nak jadi isopropil benzin, isopropil benzin CH3 jadi alkil dia tu mesti isopropil CH3. Bagi senang nampak saya buat macam tu. So Br misalnya. So kita breakkan dulu. Nanti the first step dia, kamu tengok nota saya, dia jadi karbokation. Haloalkane ni bila ada Lewis acid catalyst FeBr3 misalnya. So carbon ni jadi plus, jadi karbokation. Ha, okay. Nanti karbokation tu dia akan attach pada gelang benzin. Ni plus HBr. Alright, dia punya mekanism, ya. Yeah. Tengok nota saya. First step adalah pembentukan karbokation pada haloalkane. Bila carbon Br ni putus jadi karbokation, bila ada Lewis acid catalyst, dia putus jadi karbokation. Karbokation ni nanti akan attack benzin. So carbon tu yang attach pada gelang benzin. Hydrogen keluar. So kita dapat isopropyl benzin. Ini equation saya tunjuk sini. Kamu buatkan mekanism dekat dalam nota ada. Alright. Okay, dalam last year benzin kan betul. Okay, saya lebih kurang macam tu je. Okay, ini benzin kepada ethyl benzin. Ni alkylation lah. Pada dekat alkylation, ethyl. Haloalkane ada ethyl. Chloroethane ke. Dengan Lewis acid catalyst. Okay, yang ini, okay, ha, tengok ni. Jadi semenjak ni, last year ni dia naik tu, jadi kita kena be careful lah. Kamu tengok ini benzin derivative, ethyl benzin. Dengan G, kamu tengok. Apa yang berbeza dia, Br duduk sini. Dia maksudnya, ini adalah halogen. Halogenation. Tapi reaction of benzin derivative. So, ni bromine. Macam kita buat reaction of benzin jugalah. Bromin dengan Lewis acid catalyst FeBr3 misalnya. Ha, nanti Br tu akan menukar ganti hidrogen. So sebab ini ethyl ni dia sebenarnya kita boleh dapat mixture. Oh, dia kan auto para director yang metal Br. Kedudukan dua pun ada. Kedudukan sebelah dengan ethyl ni. Sebelah ni pada atas satu lagi para. Dia ada auto dan para. Tapi dia tunjuk para sahaja. Yang penting di sini kamu faham. Kalau kata nak bubuh Br tu macam reaction of benzene juga. Iaitu dengan halogen lah. Sebab kita reaction benzene ke, reaction benzene derivative ke. Ethyl benzene ni benzene derivative lah. Ethyl benzene. Sama sahaja dengan elektrofil dia tu. Kamu okey ke?
So ini etalbenzin. Okay, sat, tengok apa pula ni. Ini tak bagi, ni pun tak bagi. Reaction dengan apa jadi H. H dengan apa? F. F jadi alkin. Apa pula ni? Etalbenzin can be converted into styrene. Ni styrene. By a two-step reaction, suggest E and F. Oh, pening sikit. Tak mana ni. Ini haloalkin. Ah, ini adalah ada etil dah. So, reaction nak berlaku kat tepi-tepi ni je kan. Ah, jadi kita buat relate dengan apa yang kita dah belajar. Reaction dengan let's say apa, klorin ke bromin, bromin. Bromin UV lah, inert solvent. So that nanti benzin tu kita letakkan halogen kat situ. Aduk tang ni. Dia tak ada lain, lebih. Dia tak akan ada lain, dia apa yang kamu belajar je. Jadi kemudian nanti okay, kira yang ini, ni H eh. Dia jadi haloalkane, dia jadi reaction pada side chain dengan halogen. Reaction pada sini, alkal ni. Berlakunya halogenation. Macam reaction of alkane. So, dia jadi haloalkane lah kira ni. Right. Lepas tu nanti kita singkirkan dapat alkin. Jadi dia relate dengan alkin. Kita buang HBr macam ni. So, ini mestilah base KOH etanol. KOH etanol. Ingat alkin, penyediaan alkin daripada haloalkin. Menyingkirkan H dan Br. Dapat dah berbuang kat tengah ni. Suggest E. E adalah bromin UV dichloromethane. F adalah KOH etanol heat. Jadi an alkin. Dia relate sikit dengan alkin. Draw structure formula of H. H ada di sini saya tunjuk. Write the mechanism for reaction involving G. Okay. So far tadi mechanism saya hanya duk buat benzin eh. Tapi kalau benzin derivative pun kita tak kacau yang ni. Kita ni kita tak kacau. Macam ni eh. Semua soalan sekarang dia wajib eh. Jadi somehow you kena buat juga eh. Okay, saya tunjukkan sikit. Maksudnya saya tak done dah nak tunjuk. Masuk topik baru tak done. Sebab kita tengok pasien macam ada benda yang kalau kita tak cover macam nanti kamu tak tahu macam nak jawab kan. Saya tunjuk jugalah. Jadi tak sat ni dia kata mekanisme. Ini dah ada etal. Reaction dengan bromin. Which acid catalyst. Jadi ini saya tunjuk equation. Yang saya duk tunjuk sebelum ni mekanisme untuk benzin. Sekarang ni dia cuba buat mekanisme untuk benzin derivative. Iaitu etal benzin. Nah, mekanisme dia sama tau. Maksudnya metal ni, etal ni kita tak kacau dia. Kita nak keluarkan hadrogen yang ni. So macam ni eh. Risau juga saya. Jadi first step tu kita buat macam macam benzin tu untukkan elektrofil. Dia bromin, bromin plus Lewis acid catalyst. Dia kan jadi kompleks.
Sama saja. Ini kita salin macam yang nota tu. FeBr3 ini negatif, ini positif. Okey. Sekarang ni instead of benzin, kamu buat etal benzin lah. Kat sini buat etal benzin. Okey, sekarang tunjukkan pi bond tu. Okey, sekarang kamu nak masuk dekat sini. Apa ni eh? Jadi elektron ni kita kena ambil elektron tu. Maksudnya sekarang kita buat salin dia punya kompleks. Okey, elektron keluar dari sini. Ini, di sini. Ini search sini. Putus. So sekarang Br tu pergi dekat karbon. Ya, kamu tengok dia punya produk apa you nak buat. So Br duduk sini. Plus ada dekat sini. Jadi etan tak kacau. Lepas tu kamu buat dia punya resonan. Ya, pindahkan elektron. Jangan macam tu. Jadi sekejap lagi positif duduk kat situ pula. Lepas tu akhir sekali, sudah tak sempat ni. Ni dah ada Br kat situ. Lepas nanti hydrogen nak keluar. Uh-oh. Tu atas sikit lah. Kamu okey tak? Tak okey eh. Saya nak cuba cakap yang dia sama saja macam benzin, mekanisme dia ni. Kalau benzin derivatif pun. Dia kena tengok je. Ada beza sikit saja. Macam kat sini kan. Ini FeBr4 negatif ni nanti datang. Dia ambil H. Elektron ni masuk balik sini. Kalau siapa tak faham nanti cubalah tengok balik video. Saya buat recording ni. Plus dengan HBr plus dengan FeBr3. Jadi kalau kata yang ini resonan ni Br duduk sini. Adalah arenium ion tu. Kalau tak boleh nampak. Jadi ada positif kat sini. Kat bawah alkal. Tak boleh nampak. Kecil sangat. Nanti positif duduk sini. Di positif akan duduk kat sini. Jadi oleh kerana structure tu, one of the arenium ion, positif charge betul-betul duduk kat alkil. Jadi menunjukkan kan, reaction etal benzin ni terhadap halogen lebih baik berbanding dengan reaction benzin terhadap halogen. Etal ni dia adalah kumpulan pengaktifan. Dia. Reaktiviti etal benzin banding dengan benzin. Reaction etal benzin dengan bromin tu lebih baik berbanding dengan reaction benzin dengan bromin. Dia ada kestabilan disebabkan positif charge duduk betul-betul kat bawah alkil tu. Kat karbon ni. Okay, kamu. Itu sebenarnya advance sikit. Are you with me? Kamu masih saya bersama saya ke? Jadi kan dulu-dulu tak macam ni tau. Dulu-dulu dia benzin derivative mechanism dia tak tanya mekanisme. Dia tanya mekanisme benzin saja. Tapi sekarang ni mekanisme benzin derivatif pun dia tanya. Jadi kalau siapa tak faham
boleh tanya saya lagi. Kita bincang lagi later on lah. Kena nak buat balik mekanisme tu ke? Saya kan kabut sikit tadi tu. Kita tak sempat tengok sangat. Boleh ke? Boleh, Madam. Kamu ada tak ni?